Hai, Assalamualaikum seluruh Tanah Melayu. Jadi saya ada satu soalan sensitif yang hampa boleh baca dekat atas. Macam mana nak jatuhkan Cina? Apa yang sensitifnya? Buat apa nak sembunyi lagi? Cuba bagi tahu macam mana nak jatuhkan Cina. Okey, so hang nak jatuhkan Cina lah. Betul. Sebab tu kita buat video ni kan? Betul tak? Okey. Cuba hang ceritakan macam mana hang nak jatuhkan Cina. Senang bro. Kita boikot ramai-ramai. Hang bagi tahu kepada depa semua, kita boikot barang-barang Cina. Confirm depa moyang. Pasal apa hang benci sangat dekat Cina? Banyak sebab bro. Depa kurang hajak. Pasal depa mata duitan, sombong, ego. Depa pijak kepala orang Melayu. So adakah semua Cina macam tu? Semua macam tu. Memang semua macam tu. Jelas sangat. Hang tengok TV, hang tengok media hari ni, semua tunjuk apa? Semua orang tahu, semua Cina macam tu. Takkan hang tak tahu? Lepas tu, adakah semua Melayu macam hang? Faiz, tak kira lah Cina ke, India ke, Melayu ke, masalah ke, tak kira lah siapa pun, kita semua manusia. Jadi hang menilai mereka disebabkan orang kata macam tu, hang pun nak kata macam tu. Hang ikut orang. Hang tak betul-betul kenal. Kalau hang nak kenal Cina, kalau hang nak kenal India, kawan dengan mereka. Hang kawan dengan mereka, baru hang kenal mereka. Kalau hang kawan, lepas tu hang jumpa keburukan mereka, itu keburukan dia. Bukan keburukan bangsa Cina, bukan keburukan bangsa India. Hang tak boleh samakan semua orang dengan dia. Tapi masalahnya sekarang, macam mana keadaan sekarang? Kan mereka kontrol ekonomi, mereka pegang semua benda. Faiz, bila hang tengok mereka berjaya dekat luar sana, apa sahaja yang mereka bina, mereka buat berjaya, mereka lalui proses. Proses pembinaan diri mereka, mereka disiplin, istiqamah, set matlamat, merancang. Apa yang hang buat? Hang mengatur, tapi hang tak buat apa-apa. Kenapa kita mesti buat benda yang tak elok? Boikot barang-barang mereka, tak mau kawan dengan mereka, menghina mereka, menolak mereka. Siapa yang paling buruk sekarang ni? Kita sebagai tuan rumah nak tunjuk contoh macam tu kepada mereka. Dengan sikap kita ni, kita tak ke mana, hang tahu tak? Takkan ke mana. Ketika kita duduk tengah gaduh benda-benda macam ni, mereka duduk naik satu persatu, satu persatu. Banyak benda yang kita terlepas daripada genggaman, mereka tangkap. Mereka ambil. Bukan mereka ambil cara paksa, tapi kita lepas. Kita yang lepaskan tanggungjawab kita. Ini masalah kita, bukan masalah mereka. Kita salah fokus. Hang salahkan semua benda dekat luar sana. Sedangkan ini semua salah kita. Apa yang kita buat? Nampak je semua orang hebat sikit pada kita, kita dah rasa tak senang duduk. Eh, pasal apa hang ni pulun sangat nak berjaya ni? Pasal apa? Nak ambil tanah lah ni. Jangan fikir macam tu. Ini masalah kita. Apa yang kita buat? Setiap hari kita kena improve. Kena tengok diri kita. Apa yang kita buat? Ini bukan masalah dekat luar, ini masalah di dalam. Masalah diri kita sendiri. So kita kena berhenti salahkan yang dekat luar. Lihat pada diri kita. Tengok benda apa lagi yang kita belum improve.